السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد فرب لجا سبق الله تعالى مرحمتي dan memberkati pengajian pengajaran dan pembelajaran kita. Dan semoga Allah meningkatkan taqwa dan iman kita. Seterusnya, para pendengar, hadirin, hadirat yang menonton, semoga Allah Ta'ala memberikan limpahan rahmat dan berkatnya kepada kita semua. kita masih lagi membincangkan tentang bukti-bukti kebenaran Al-Quranul Karim. Dan kita telah lepas fasa yang pertama membuktikan bahawa Al-Quran ini bukan daripada rekayasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan daripada khayalan baginda bukan daripada pentakulan atau penakulan akal baginda itu sudah jelas, telah establish perkara ini dan terbukti Al-Quran ini sumbernya bukan daripada dalaman diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tetapi diajarkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita juga telah menimbulkan Persoalan-persoalan yang menggugat fondasi-fondasi mereka yang enggan beriman dengan Al-Quranul Karim. Kita dah bagi tahu bahawa tidak, bila kita kata Quran ini dipelajari, siapa yang mengajar? Daripada siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam belajar Quran. Kita dapati Nabi kita bukan orang yang Bukan ahli akademik. Bukannya orang yang pergi merantau menuntut ilmu. Bukan orang yang mentelaah buku-buku. Ya. Jadi siapa yang mengajaknya? Ya. Tidak kita, kita temui mana-mana tokoh di Mekah, di Hijaz yang ada kemampuan untuk menjadi guru kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajak isi kandungan Al-Quran Kerana kita kena ingat Kita sekarang ada isi Kandungan ajaran Al-Quran Al-Karim Ya Jadi guru yang kita nak tuduh Kata dia ni guru Nabi kita Muhammad SAW Mestilah ilmunya Diwakili oleh Kandungan Al-Quran Al-Karim Tapi tidak ada Tidak ada sesiapa Yang boleh mendakwa atau didakwa sebagai tokoh yang memiliki keilmuan yang terkandung dalam Al-Quran yang kita boleh kata dialah yang mewakili Al-Quran tadi. Al Tidak ada. Tidak. Sebab dalam Al-Quran kita dah sebutkan sebahagiannya. Ya. Mesej-mesejnya maklumat-maklumat terkandung. Bukan maklumat-maklumat biasa. Tetapi sebaliknya adalah kandungan yang sangat-sangat menakjubkan, yang sangat luar biasa, yang kita mengatakan ianya sudah melepasi tahap intelijen segala jenis makhluk dalam alam ini. itu kita berhenti pada syubahat. Jawapan golongan mulhid. Dia berkata, Innal Qur'ana huwal atharu tarikhi. Al-Wahid Al-Ladhi yumathilu ruha asrih Asdaqat tamfil Al-Quran Sesungguhnya adalah kesan sejarah Yang satu-satunya yang Mewakili semangat Ataupun apa semangat zamannya, ya. Jadi ya, pun nak kata bahawa Al Quran ini orang mulhid, orang ateis, orang yang tidak percaya kepada Islam, orang kafir. Nak kata bahawa Al Quran diajar oleh manusia di zaman itu kerana dalamnya mewakili suasana atau dia ada Uh, orang panggil apa Background Latar belakang khalfiyat atau milieu Yang ti, uh, uh, Menggambarkan zaman tersebut Zaman ia uh, di, di, Disampaikan kepada manusia Jadi dia berkata kalau macam itu Mestilah yang mengajak Al-Quran ini Orang yang ada di zaman itu Orang yang berada di Mekah Ataupun di Tanah Arab Sebab cerita-cerita semuanya macam itu Tapi kita jawab وهذه كلمة حق في حدود معناها الصحيح. Kita kata perkataan yang dicakap oleh orang orientalis, oleh orang etis ini sahih kalau dilihat tafsirannya yang lain. Perkataan ini, this is a statement. And this statement, dia ada, dia punya, uh, has its own, has its interpretation. Dan the interpretation, we can interpret it into two sides. Ha, dua arah ya, dua dua bahagian kalau kita interpret macam yang depa faham maknanya bila al-Quran ni menceritakan tentang latar belakang zaman itu maka mestilah al-Quran ini diajak oleh nabi kepada nabi sallallahu alaihi wasallam oleh orang yang hidup zaman itu atau di tempat tersebut Tersatu. itu satu itu depa punya kefahaman tapi kita kata kami setuju dengan statement itu dari sudut Betul Al-Quran menceritakan Al-Quran adalah sumber yang terbaik Kalau kita nak tahu hakikat realiti masyarakat jahiliah Sebab Al-Quran memang menceritakan Hakikat wakiyah realiti, Wakil Peristiwa zaman tersebut Di tempat itu Buat kata Musani Di kata kaki itu Dia kata Wahua yumassil Wa'annahu Wahua'annahu yumassiluha Wa wahua la yatamassaluhah Al-Quran mewakili, menggambarkan. Tetapi dia bukan, dia bukan dicop, bukan dia adalah in'ikas. Macam mana kita nak kata? Okey. Bila kita ada buku sejarah, buku cerita, masalahnya kita kata sejarah Melayu, hikayat Melayu. Bahasa yang digunakan, Gaya bahasa, gaya pertuturan Yang digunakan oleh penulis Itu adalah Apa yang dia Kemampuan dia pada masa tersebut Walaupun mungkin yang tulis itu adalah Seorang ahli akademik sastrawan Tapi dia tak mungkin boleh menjangkau ya? Dia tidak boleh menjangkau Masa dan tempat yang dia ada kita kita faham bahawa uslub dia ini walaupun uslub dia dan dia itu orang yang paling berilmu tetapi kita akan dapat lihat pengaruh ah ha, macam kita nak kata eh ya? uh, al-Quran mewakili zamannya tetapi dia bukan dipengaruhi oleh zaman tersebut ai ha, si ha, dia berbeza dengan buku-buku yang lain ya bila kita buat analisa literature ke apa ke. Kita kata penulis ini hidup di zaman sekian ketika dia menulis buku ini suasananya sekian, sekian, sekian. Ya. Macam kalau kita baca kitab-kitab oleh Syekh Muhammad Abdul Haq, ulama dakwah. Ya. Ada kitab yang ditulis dalam konteks atau frame masa dan peristiwa tertentu. Jadi kalau tidak dipahami konteks itu dan diambil, ya, menyebabkan uh, bila kita praktikkan dia 100% tanpa melihat apa maksud penulis dengan perkataan yang kita tafsirkan maka itu akan menjadikan ia salah uh, kita kita faham secara salah dan al-Quran pun ada macam itu perkataan-perkataan dalam al-Quran mewakili perkataan yang digunakan oleh orang di masa tersebut betul tetapi uh, Uh, kita kata orang yang Ataupun entiti Entiti Yang mengajarkan Al-Quran ini Bukan entiti yang Dipengaruhi oleh masa itu Itu beza. Dia bercakap itu kerana Dia bercakap supaya Orang di zaman itu Faham dengan apa yang dia nak sampaikan Bukan kerana uh, Dia sendiri terpengaruh dengan Suasana masyarakat itu Harap-harap faham Macam mana kata bahan tak komen Wa in shi'ta fa qul innahu yumaththilha asdaqa tamthil thumma yumaththilu biha anka tamthil Sebab ataupun kita boleh kata betul al-Quran mewakili zaman dan situasi itu tetapi dalam masa yang sama dia mengkritik dia meng uh, dia condemn masyarakat zaman jahiliyah Meng-condemn ahli kitab dan seumpama dengannya. Ya. Yeah. jadi dia tidak boleh kita kata penulis Al-Quran ini ataupun yang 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 mengajarkan Al-Quran ini adalah orang yang bercakap dengan larah bahasa itu kerana dia terkesan dengan situasi. Tak. Tetapi sebaliknya dia adalah orang yang nak membetulkan situasi. entiti yang bercakap dengan al-Quran itu dia tidak dipengaruhi oleh masa dan tempat tetapi dia bercakap dengan laras bahasa dan tempat itu supaya orang yang menerima apa nama kalimahnya ucapannya faham tetapi dia uh, entiti itu sendiri bukan bercakap itu kerana terpengaruh dengan suasana tempat dan masa masa itu ha begitu فنحن نأخذهم باعترافهم وندعوهم إلى استجلاء تلك الصورة التي حفظها القرآن في مرآته الناصعة مثالا واضحا لعلماء عصره فيقرأ الزهروين البقرة وآل عمران وما فيهما من المحاورة لعلماء اليهود والنصارى في العقائد والتوارخ والأحكام أو ليقرأوا ما شاء من السور المدنية أو المكية التي فيها ذكر أهل الكتاب ولينظروا بأي لسان يتكلم عنهم القرآن

fain anta ahbabta ziyadat al-bayan fa ilayka namudajan min wasfi wa tafnidi liaghlaatihim wa mughalatatihim bagi kita contoh-contoh ni kita berhenti hari itu. Contoh-contoh bagaimana al-Quran mencela, mengherdik dan um, apa nama menyatakan kesesatan golongan ahli kitab, ulama ulamanya Ya. Allah berfirman يا أهل الكتاب ما يا أهل الكتاب لما تحجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أ فلا ini kesalahan sejarah yang dibuat oleh mana mana golongan sesat. Allah Taala kata, hey ahli kitab, Kenapa kamu duk berhujah tentang Ibrahim? Awak yang kamu duk fokus sangat tentang Ibrahim. Kamu duk kata agama Ibrahim Ibra, apa nama ya. Sedangkan tidak diturunkan Taurat dan Injil melainkan selepasnya. Selepas Nabi Ibrahim. Apa kamu tidak berakal? Allahuakbar. Nak faham ayat ni senang saja tuan-tuan. Kita tengoklah zaman sekarang kan. Duk berhujah pasal wahabi, pasal asyari. Kan? Pasal ibn Taimiyah. Sedangkan ulama' yang mereka tuduh itu lahir sebelum. Tak, bila kita kita berdakwah kepada manhaj as-salafus salih. Mereka menyeru kepada asyairah. Kau kata kita kena ikut syairah al-sunnah wal-jamu'ah. Pegang dengan mazhab syafi'i. Eh, syafi'i lahir bila? Syairah wujud bila? Dia berkata Ibn Taymiyah wahabi. Wahabi bila? Ibn Taymiyah bila? Ha, kan? Ulama-ulama yang dia tuduh wahabi itu. Ha, kan? Bila? Kenakah dia punya timeline dengan ke, ke kelahiran wahabi? Kenakah ulama yang mereka dakwa sebagai asy'irah itu dengan timeline zaman asy'irah? Tak kena. Ha, macam itulah. Ya, kamu dok dakwa kamu ikut Ibrahim apa semua padahal Taurat dengan Injil tu pun turun lepas Ibrahim. Kan? Dan kemudian kamu ubah ajaran Taurat dan Injil tu lepas Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Lepas tu Allah Ta'ala tegahkan balik kata sebenarnya hak betul-betul ikut Nabi Ibrahim ni adalah Nabi kita Muhammad SAW. Wasallam. mereka masing-masing duk dakwa kata mereka ikut Ibrahim. Kita agama Ibrahim. Macam sekarang lah. Yahudi, Nasrani nak mengajak kepada penyatuan agama kononnya kita semua ni adalah milah Ibrahim. Agama Nabi Ibrahim. Abrahamic religions. Abrahamic faith buat perjanjian damai dengan yahudi buah nama Abraham accords tak ada kaitan pun alah makana Ibrahimu yahudi yang wala Nasraniya, tetapi kan hanifan muslimah wa makana minal mushrikin Ibrahim bukan yahudi bukan nasrani tapi muslim hanif menta'rifkan Allah bukan orang musyrikin ha nah. jadi ini contoh. Bala kata am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu hudan aw nasara. Kada kamu mendakwa bagaimana kamu boleh kata bahawa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan al asbat anak-anak Yaqub ini adalah Yahudi atau Nasrani sedangkan Yahudi Nasrani muncul bila? Bila Yahudi Nasrani ni muncul? Lepas daripada tu. Lepas daripada kewafatan Ambiya ini. Kan? Agama baru yang kamu reka, yang kamu ciplak daripada agama Nabi Musa AS dan syariat Nabi Musa dan Nabi Isa AS. Lepas tu kamu nak pergi tuduh, kamu nak kata ha, apa nama Nabi Ibrahim ikut agama kami. Tak betul lah. Eh? Macam golongan Asyarah buat sekarang. sama lah. Taktik orang, orang sesat ni dia sama lebih kurang. Eh? Lebih kurang. Okay. Wa ta'ala kata, Inna awwala baytin wudu'a linnasi ladhi bi bakkah. Rumah ha. pertama yang dibuat ialah Mekah. Yang kamu duduk pertahan Baitul Maqdis. Tak mau beralih daripada Baitul Maqdis tu bersama. Dari segi sejarahnya, rumah pertama yang Allah bina menjadi Qiblah ialah Bakkah. Ini Mekah. Ini juga وقالkata كل الطعام كان حلال لبني اسرائيل الا ما حرم اسرائيل على نفسه من قبل ان تنزل التوراة. semua makanan itu adalah halal bagi bani israel sebelum diturunkan taurat itu kecuali apa yang israel yani nabi yaqub alaihi salam haramkan Eh, kamu nak cerita pasal syariat Nabi Ibrahim, syariat Nabi Yaakob. Tak boleh makan tu. Mana kata syariat dia pun tak sama. Tak sama dengan Taurat, dengan Injil. Pengharaman makan itu, makan ini turun dalam Taurat bersama dengan ajaran Nabi Musa bila kamu buat perangai tak elok tertentu, Allah haramkan kepada kamu satu ni'mat. Tak boleh makan sekian, tak boleh makan sekian. Tak ada kaitan dengan kamu nak pergi cerita pasal Nabi Yaakob, apa semua tak makan benda ni pasal dalam agama kita, benda ni haram Tak, ada, tak, tak, Nabi Yaakob Syariat dia halal, apa saja makanan Kecuali yang Nabi Yaakob Sebenarnya haramkan, tidak sama macam Syariat yang kamu Jadi kalau itu kenapa kamu ketegak Nak ikut syariat Nabi Muhammad SAW Dia pun tak mahu berubah Atas alasan nak ikut nenek Moyang Macam orang syarah Aswajallah lah tak mahu berubah pasal nak ikut alasan, nak ikut nenek moyang. Dia kata nenek moyang kita dah buat nama dah. Padahal tak betul. Benda tu baru saja. Tak ada alam orang terang mana pun. Ha, macam itulah. Rangai Yahudi dengan Nasrani juga. Ya. Wahada tarafun min waswihi wa tafnidihi li Yang tadi ialah contoh pembetulan fakta sejarah. Sekarang tengok contoh membetulkan Nabi akidah mereka agama mereka Allah Taala kata wama massana min lugub wa laqad khalaqna as-samawati wal arda ma fi sittati massana min lughub. Kami telah ciptakan langit dan bumi dalam tempoh 6 hari dan tidaklah kami disentuh rasa letih Az sebab apa, Yahudi kata Tuhan lepas dah cipta langit dan bumi 6 hari hari Sabtu dia berehat sebab letih Nasalullah al afiyah Nasalullah al-afiyah. Eh, Tuhan betul kan? Tuhan kata tak betul akidah kamu ni salah. Wa ma massana min lughub. Allah kata, kata wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nas as-sihr. Depa buat sihir, depa kata Nabi Sulaiman punya ajaran, raja Sulaiman. Tak, ya, macam orang Melayulah kan, dalam jampi serapah nak panggil hantu raya, kan Raja Sulaiman menitahkan kamu datang ha, kan semua guna nama Nabi Sulaiman belakang. Yahudi pun samalah jadi dia buat sihir dia buat kata Nabi Sulaiman dia kata ma Sulaiman Sulaiman tak buat sihir walakin asyayatin kafar tapi yang ajak kamu sihir ni siapa syaitan syaitan yang hidup di zaman kerajaan Nabi Sulaiman ketika mana kamu berhubung dengan mereka manusia dengan jin hidup sekali masa lah kamu pergi curi-curi, belajar buat benda yang dilarang. Allah Ta'ala tanpa pengetahuan Nabi Sulaiman AS. Kalau kata laqad sami'a Allahu qawla qalu inna Allaha wa nahnu aghnia ma qalu wa al anbiya Allah kata dan kami dan kami telah dan Allah mendengar ucapan orang yang berkata sungguhnya Allah itu fakir, kami kaya orang Yahudi dalam kitab Talmud. Ya. Bila hujan tak turun dan sebagainya, mereka kata Allah fakir. Allah tak ada. Ma'udzubillah min zalik. Ya. Malang kata kami akan tulis ucapan mereka dan juga perbuatan mereka membunuh para Nabi. Semua ni akan dihitung. Perkataan-perkataan ya. keji mereka kepada Allah. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء Demikian juga dia bertuduh Tuhan bakhil. Dia kata tangan Tuhan terbelenggu. Tak boleh nak bagi dekat mereka apa yang mereka minta mengikut kehendaknya. Jadi Allah Ta'ala jawab balik. Tangan mereka Yahudi yang terbelenggu. Tangan mereka yang kedekut. Tak boleh nak uruskan hentang mereka mengikut kehendak mereka dan dilaknat disebabkan ucapan mereka itu. Bahkan kedua tangan Allah itu terbuka luas, dia menginfakkan sebagaimana dia kehendaki. Allah boleh infak macam Allah kehendaki. Dan ucapan ini pun ada dalam kitab Yahudi, dalam kitab Talmud. Mereka menyebut perkara ini. وقالت اليهود عزير بن waqalatil Nasara النصارى المسيح بن الله di ya, antaranya ucapan bohong mereka ialah mendakwa Uzair anak Allah dan Al-Masih anak Allah. Juga tidak betul. Mereka mengangkat Uzair itu anak Allah kerana Uzair itu Izra yang menulis balik Taurat setelah mereka balik daripada tawanan Babylon yang yang yang, yang mereka ditawan di Babylon itu. Bila balik dia tulis syariat. Dikatakan dia yang ingat apa nama uh, tawar. Tapi bila Ezra tulis itu, Dicampur sekali dengan syariat raja, hukum hakam raja. Sebab tidak semua lagi syariat Taurat itu diingati. Lalu mereka mengangkat apa yang Ezra tulis itu setaraf dengan wahyu. Ha, jadi itulah punca Allah kata mereka menyembah Uzair. Sebab mereka menganggap Ezra itu sebagai penentu hukum mereka. Na'udzubillah min zalik. Demikian juga Al-Masih. Orang Yahudi yang mengikut orang, orang Bani Israel, Kristian. Anggap dia anak Tuhan. Ini ada ajar ajaran yang salah yang ditegur oleh Al-Quran. وَقَالَتِ oh. الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاءُهُ Demikian juga Bani Israel, Yahudi Nasrani mendakwa mereka ni anak-anak Allah. Yang ni Allah Ta'ala sayang mereka macam mak bapak sayang anak-anak. Buat salah macam mana pun mesti akan dimaafkan. Mereka punya perasan. Mereka kata mereka kasih Allah. Tuhan Ta'ala kata, قُلْ فَلِمَا يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ Katalah oleh Muwahi Muhammad kepada mereka, kalau macam tu, awak Tuhan azab kamu. Berapa banyak kali kamu ditimpa azab oleh Allah Ta'ala. Azab yang dahsyat, yang memusnahkan generasi-generasi kamu. Kalau betul kamu dakwa kamu ni anak Tuhan buat salah besar macam mana pun Tuhan tetap akan ampunkan. Kenapa ada generasi kamu yang Tuhan musnahkan? Tuhan turunkan azab yang dahsyat-dahsyat. Disebabkan dosa-dosa kamu. Dakwaan kamu tak betul. Kamu ni hamba. Hubungan kamu dengan Tuhan ialah hamba. Mereka kata laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha Demikian juga Allah kafir kan? Allah hukum kafir Mereka yang mengatakan Allah adalah al-Masih anak laki Maryam atau Allah itu adalah Trinity Sedangkan ini akidah mereka Jadi Allah Ta'ala tidak pernah mengiktiraf القرآن من الله يا yeah. nah, شربان الله قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله Katalah olehmu, wahai Rasul, wahai ahli kitab, marilah kamu kepada ucapan yang sama, iaitulah pengakuan antara kita semua bahawa tidak tidak kita menyembah kecuali Allah dan tidak mensyirikkan dengan, dengan sesuatu pun dan tidak menjadikan sebahagian kita sebagai Tuhan selain daripada Allah. Jadi, Al-Quran suruh Nabi menyeru ahli kitab supaya meninggalkan tiqat syirik mereka yang mensyirikkan Allah dalam syariat. بدري فانظر كيف صور القرآن عقيدة علماء الدين في زمنه ولا سيما علماء النصارى فقد كان طابع الشرك في ديانتهم لا يخفى على أحد حتى إن الأميين فظنوا له فاتخذوا منه عزاء لهم في شركهم ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو بل اتخذوا منه حجة على أن التوحيد الذي دعاهم إليه القرآن بدع, بدع في الدين لم يسبق إليه فقالوا ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة يعنون ملة النصرانية وهذه سيرة أخرى من جرائمهم يسردها يسردها القرآن متواصلة الحلقات فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف إلى أن قال تعالى وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم إلى أن قال تعالى: وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. فهل ترى في هذا كله صورة أساتذة يتلقى عنهم صاحب القرآن علومه؟ يتلقى عنهم صاحب القرآن علومه؟ am bil aksi tara minhu mualliman yusaiu lahum aghlaatahum wa yan'i alayhim su'a halihim poin dia di sini kalau dah pergi tengok bagaimana al-Quran mencelah akidah golongan Yahudi golongan Nasrani yang telah terjebak ke dalam syirik sehingga kan golongan musyrikin Mekah menjadikan alasan jadikan pelindung bila di, di, diseru kepada mereka kepada tauhid dan nabi mencela syirik yang mereka buat mereka berasan dengan walamma duriba ibnu ya maryam mathalan idza qaumuka minhu yasuddun wa qalu a alihatuna khairun amhu dia cerita pasal anak laki maryam orang musyrik? mana ha pula akan dia kata mana lagi baik hak kita sembah ke hak kaum nasrani nak sembah tu akan ha bagi depa kalau dah puak itu pun yang mendakwa ada kitab, ada wahyu, ikut Nabi, pun sembah makhluk, apa yang Muhammad nak main celah kita, dia berkata. Nah, sampai terah tu, bahawa perbuatan syirik mereka sangat jelas, walaupun mereka tak mengaku. Dan Nabi Muhammad SAW datang, orang mesti kata, ma sami'na bihaza fil akhirah. Kami tak pernah dengar pun ajaran yang Muhammad bawa ni, even dalam kalangan agama yang terakhir, agama yang terkini. Apa dia agama terkini? Agama, agama Nasrani. Ya, yang boleh dekat. Dan cerita bagaimana jenayah-jenayah golongan Bani Israel membunuh Nabi ya, cubaan mereka untuk bunuh Nabi Isa, bunuh Nabi-Nabi. Ya, dan macam-macam yang mereka buat. Jadi hukuman. Poin ya, yang kita nak kata di hujung ni. Adakah kamu melihat dalam semua ayat-ayat ini sebarang gambaran bahawa golongan Bani Israel ni adalah golongan yang layak dianggap sebagai guru kepada Nabi kita Muhammad SAW dalam rangka baginda hendak mengambil Al-Quran. Sebab yang paling dekat pun kita nak pergi tuduh kata dia ni boleh ajak Quran ialah orang Bani Israel lah Yahudi dengan Nasrani. Satu ada yang kata pendeta Bahirah lah, Warakah bin Naufal lah. Pasal tak logik dah. Orang musyrikin dah kumpul-kumpul kalau kita pergi kata Abu Lahab yang mengajak Nabi atau Abu Talib yang mengajak Nabi, memang nampak sangatlah. Ngong tololnya orang tu. Ha, kan? Ha, tapi sasaran mudah yang mereka akan cuba nak kaitkan Nabi Muhammad ialah dengan ahli kitab. Tetapi kita tengok kedudukan ahli kitab dalam Al-Quran, dalam ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah ini murid kepada ahli kitab? Mustahil. Sebab so, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang bawa Al-Quran meletakkan kedudukan baginda itu sebagai guru yang membetulkan kesilapan manusia daripada kalangan ahli kitab dan lain-lain. Ya? Jadi macam mana kita nak pergi kata Al-Quran ni adalah ajaran ahli kitab ataupun dia adalah apa yang ahli kitab seruduk kepada Nabi kita Muhammad SAW. Itu adalah penyelewengan yang sangat jauh. Ya, penyelewengan yang sangat jauh. Naam. <applause> لا ننكر أنه كان في أهل الكتاب قليل من العلماء الراسخين لكن الراسخون في العلم منهم آمنوا بالقرآن وبنبي القرآن صلى الله عليه وسلم قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب فلو كانوا له معلمين لآمنوا بأنفسهم بدل أن يؤمنوا به بطول kita tak ingkari dalam kalangan ahli kitab ada golongan ulama-ulama rasikhun yang kukuh di atas tauhid yang tidak ikut kesesatan golongan mereka. Tetapi apakah kesudahan golongan ulama ini? Mereka yang beriman dengan Al-Quran dan beriman dengan Nabi kita Muhammad SAW seperti Abdullah bin Salam. Sebagai misalnya, bukankah Abdullah bin Salam antara tokoh ulama tersebut beriman dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengakui kenabian Warqah bin Naufal Bahira mereka sebaliknya mengakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan mereka mendakwa kata al-Quran tu depa ajak nabi kita. sehingga Allah Taala kata katalah oleh Muhammad cukuplah dengan Allah sebagai saksi antara aku dengan kamu Demikian juga siapa di kalangan mereka yang ada ilmu tentang Alkitab. Ini pendeta-pendeta Yahudi dan Nasrani, ulama-ulama Yahudi dan Nasrani yang beriman dengan Nabi yang masuk Islam, menjadi Muslim, mereka ini menjadi saksi akan kebenaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sebaliknya. Ya. Menjadi saksi mereka bersaksi bahawa Al-Quran diturunkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sebaliknya. ها. يعني باين مرة أخرى فنسأل هل كان علم العلماء يومئذ مبذولا لطالبيه مباحا لسائليه، أم كان حرصهم على هذا العلم أشد من حرصهم على حياتهم وكانوا يظنون به حتى على ابنائهم استبقاء لرياستهم أو أو طمعا في منصب النبوة الذي كانوا يستشرفون له في ذلك العصر؟ لناس القران الذي رضيه الملحدون حكما بين وبينهم فانه يكفينا مؤونه الجواب عن هذا السؤال وها هو ذا يقولنا انهم كانوا في سبيل الظن بكتبهم وعلمهم لا يتورعون عن منكر اذا سالني ايتني bagaimana sikap علماء في الزمان تسبق علماء اهل الكتاب في الزمان تسبق ادك هل هم ني رجال Suka nak mengajak semua ilmu yang mereka tahu Atau mereka sebenarnya Kalau boleh nak bolot pengetahuan Dan nak jadikan anak-anak murid mereka Bodoh daripada mereka Apa sikap? Sebab, apa? Sebab mereka nak kekalkan Kedudukan ya? Kedudukan mereka Sebagai orang yang diagungkan, dimuliakan Disucikan Ataupun kerana mereka nak Menyembunyikan kebenaran Tidak mahu kebenaran itu tergedah jadi apa sikap? Tak ada di antara mereka berharap mereka akan jadi Nabi. Mereka ingat dengan mereka ada ilmu pengetahuan daripada jadi Nabi. Bukan. Nabi bukan dipilih kerana kau ke alim ulama dan sebagainya. Nabi itu pilihan Allah semata-mata. Jadi jawapannya kita dapat lihat. Ulama-ulama Yahudi ahli kitab masa itu. Yahudi Nasrani. Mereka bukan jenis orang yang suka nak ambil anak eh, murid. Nak mengajak. Bukan. Mereka orang yang suka menyembunyikan kebenaran. Berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran mendedahkan aib mereka. Al-Quran mencela sikap mereka. Al-Quran mendedahkan kebenaran. Jadi tak sesuai untuk kita relatekan Nabi Muhammad SAW ni murid kepada ulama ahli kitab. Tidak sesuai sama sekali. Kerana tidak kena sifat mereka itu dengan ciri-ciri dan sifat Al-Quranul Karim. Ya. Baik. Uh, ingat masa pun dah uh, hampiri waktunya. Ini kalau kita ada. Tapi tak nampak ada soalan. Ada masa tak ada soalan. Ya. Jadi kita ambil sekadar itu dulu. Ya, untuk eh uh, hujjah hujjah ini kita akan sambung lagi kita akan sambung lagi pada hujjah uh, apa nama ulama banyak ulama Yahudi dan Nasrani ulama Bani Israel ni bukan sikap dia adalah bukan sikap mereka itu men, apa suka nak men menzahirkan ilmu mereka kepada orang dan mengajak orang bukan maka mereka sikap mereka adalah menyembunyikan ya menyembunyikan jadi ini di antara perkara yang uh, satu lagi ciri-ciri yang menyebabkan Tidak sesuai Jadi yang pertama tadi kita sebut yeah, uh, Apa nama uh, uh, Isi kandungan Al-Quran Tidak mewakili Tidak menggambarkan ciri-ciri yang Nabi Muhammad ni Murid kepada mereka Kerana Al-Quran penuh dengan celaan dan cemuhan Kepada ajaran mereka Ajaran ulama-ulama ahli kitab Ya yeah. Jadi tak mungkin mereka ini adalah guru-guru yang mengajak Al-Quran kepada Nabi. Dan jikalau pun ada di kalangan ulama ahli kitab yang tidak bersetuju dengan ajaran penyelewengan ajaran geng mereka, ulama-ulama ahli kitab ini kemudiannya telah mengakui kenabian Nabi dan mengakui Al-Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hujah yang seterusnya ialah Sifat dan ciri-ciri ulama Bani Israel ketika itu bukanlah orang yang suka nak menedahkan ilmu, nak mengajarkan ilmu. Sebaliknya orang yang suka menyembunyikan ilmu, menyembunyikan kebenaran, menyembunyikan kitab. Ya? Nah, itu adalah di antara perkara-perkara yang membuktikan bahawa tidak sesuai, tidak layak untuk kita menuduh ulama-ulama Bani Israel adalah guru-guru yang mengajak Al-Quran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallam. Jadi hujah-hujah ini semua amat baik dan penting untuk kita telusuri dan kita telah ah. para pelajar dan juga para penonton dan para pendengar yang mengambil faedah. Ana ulang sekali lagi kepentingan untuk kita mentelaah kita ini annabaul azim. janganlah kita hanya sekadar menelusurinya masa dalam kelas tapi kita kena repeat ulang baca yang bersama keluarga, bersama rakan-rakan, jadikan dia sebagai di antara wirid, di antara bacaan, ya. Uh, di antara wirid dan bacaan yang apa, orang kata apa, yang uh, yang sentiasa ya? uh, kita ulang kaji dan ulang telu'ah supaya kita, uh, apa nama, dapat mengambil faedah apatah lagi especially zaman kita sekarang ni banyak sangat syubhat syubahat, -syubahat syubhat tentang agama Islam, syubhat tentang bukan sahaja tentang agama Islam, syubhat tentang fitrah kemanusiaan itu sendiri. Ya, kemanusiaan itu sendiri. Seolah-olah macam bukan seolah-olah memang hakikatnya orang kafir hari ini, orang etis hari ini, dia pun nak memberikan tafsiran baru kepada kemanusiaan, tafsiran baru kepada mereka nak menyelewinkan bukan sekadar agama kita, fitrah kita. Yang mana fitrah adalah fondasi, adalah foundation kepada agama. Kalau fitrah ini menyeleweng, kita takkan dapat lagi melihat kebenaran. Kerana fitrah adalah tool, alat yang Tuhan bagi kepada kita supaya kita boleh nampak kebenaran. Allah kata, e Ya kadu zaituha yudhi' walau lam tamsas hunar. Nurun ala nur. Allah sifatkan fitrah kita ini, dia sudah hampir bercahaya sebelum dinyalakan api. Jadi fitrah itu macam kita dah belajar dulu tafsir surah An-Nur fitrah itu ialah minyak zait. Yang dia adalah punca untuk menyalakan iman dalam hati kita. Kalau zait ini kalau minyak ini tidak ada macam mana cahaya iman nak menyala dalam jiwa kita? Jadi sekarang orang barat, orang kafir cuba nak buang minyak ini, nak tuangkan minyak ini daripada kita. Ah ha, inilah yang kita risau, yang kita bahaya kita takut semoga Allah Ta'ala memberikan sabat keteguhan di atas agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Keteguhan di atas jalan ahli sunnah wal jamaah as-salafiyah. Dan memberikan kita keberkatan dalam segala ilmu dan amal kita. Qultu uh, lakum ma sami'tum. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta asafuka wa atubu ilaik. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى أله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته